Kerjasama YT dan UTP buka ruang buat pelajar pintar B40. Kerjasama pintar antara Yayasan Terengganu dan Universiti Teknologi Petronas UTP mampu membuka ruang kepada pelajar pintar B40 negeri ini melanjutkan pelajaran ke peringkat persediaan, asas dan ijazah sarjana muda pelbagai bidang di UTP. Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar berkata, ia merupakan kolaborasi pertama antara Yayasan Terengganu dengan universiti swasta dalam negara yang merupakan antara top 100 Asia bagi World Ranking Universiti tahun 2020 telah dilaksanakan secara lebih teratur dan terancang. Saya dimaklumkan bahawa pada tahun ini seramai 10 orang pelajar telah terpilih, iaitu 3 orang akan mengikuti program Foundation dan 7 lagi akan mengikuti program Ijazah Sarjana Muda di Universiti Teknologi Petronas di bawah skim Biasiswa Skim Pelajar Cemerlang Perangkat Ijazah Sarjana Muda. Selain daripada itu juga, saya difahamkan bahawa kerjasama ini tidak hanya melibatkan penajaan pelajar semata-mata, bahkan melibatkan program pendidikan pelajar melalui aktiviti berteraskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik atau STEM, terutamanya di Sekolah Menengah Imtiaz Yayasan Terengganu, serta latihan pembangunan staf guru berdasarkan perkembangan alah baru dan juga kerjasama pintar melibatkan program penempatan kaki tangan termasuklah pertukaran kaki tangan. Beliau berkata demikian semasa berucap di majlis menandatangani perjanjian persefahaman antara Yayasan Terengganu dan Universiti Teknologi Petronas UTP di Dewan Jamuan Tingkat 18 Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Menerusi persefahaman pada hari ini, Tabung Amanah Zakat UTP, TAZU, akan menaja seramai 20 orang pelajar yang memenuhi syarat yang ditetapkan untuk pengajian peringkat asas, foundation, untuk tempoh pengajian selama 1 tahun.